Mangsa banjir yang kehilangan atau mengalami kerosakan pada MyCard disebabkan bencana banjir boleh terus membuat yang baru di Jabatan Pendaftaran Negara tanpa laporan polis. Ketua Pengarah JPN Datuk Jariah Mohd Said berkata kebiasaannya setiap dokumen peribadi yang hilang memerlukan laporan polis. Bagaimanapun, Jariah berkata selepas menimbang beban dan masalah yang dihadapi mangsa banjir, mereka dikecualikan berbuat demikian. Mereka boleh datang untuk diberi menggantikanlah dokumen-dokumen yang hilang, khususnya MyCard, sijil lahir, sijil anak angkat dan apa-apa dokumenlah yang dikeluarkan oleh JPN dengan secara percuma. Dan kalau ikut memanglah jabatan pejabat-pejabat JPN memang dibuka, tapi saya rasa kalau mereka nak pergi ke pejabat pun mungkin akan mengambil masa. Dan juga dalam keadaan ini saya rasa banyak juga kenderaan-kenderaan mereka yang rosak. Jadi mungkin sedang dibaiki, jadi kita datang sini. Fokus yang JPN bagi kepada anak-anak yang akan masuk sekolah, kerana awal bulan depan sekolah dah dibuka. Jadi kalau tak ada dokumen adalah sukar untuk mereka masuk sekolah dan juga sukar bagi pihak sekolah lah untuk mendaftarkan kanak-kanak ni. Jadi itu kita utamakan supaya bila mereka pergi dokumen tu ada kat tangan mereka. Katanya program itu merupakan sebahagian daripada usaha jabatan untuk merakyatkan perkhidmatan awam. Beliau berkata sekiranya mendapat sambutan, JPN akan melanjutkan tempoh pembukaan kaunter bagi permohonan MyCard baru di Kuantan yang akan turut dilakukan di negeri-negeri lain yang terjejas banjir. Selain itu, beliau juga berkata jika orang ramai yang menjumpai kad pengenalan atau sijil beranak milik mangsa banjir, segera serahkan kepada balai polis terdekat atau pejabat JPN berhampiran bagi mengelak disalahguna oleh pihak tertentu. Katanya proses permohonan MyCard baru itu juga akan mengambil tempoh seminggu.